الحمد لله رب السماوات السبع والأرض باعث النبي مبشر ومنذر أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله قائد الزهاد والمتقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى الامين المبعوث رحمة للعالمين وعلى اله الطاهرين واصحابه الطيبين ومن سار على نهجهم الى يوم الدين. اما بعد فيا ايها المسلمون فاني اوصيكم ونفسي باتقوا الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله Inna Allah khabirun bima ta'malun. Ta Mafhumnya. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengejarkan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang telah disediakan, yakni dari amalan-amalannya untuk hari esok, yakni hari akhirat. Dan sekali lagi diingatkan, bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah itu amat meliputi pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu Wataala pada saat yang penuh berkat ini, saya menyeru diri saya dan para hadirin sekalian untuk sama-sama berusaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya mudah-mudahan kita beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat hadirin yang dihormati Allah usia remaja merupakan usia yang sangat bernilai dan amat berharga dalam fasa kehidupan setiap insan. Ia merupakan fasa perkembangan yang amat kritikal dari segi fizikal, emosi, mental dan sosial kerana alam remaja ini merupakan perubahan daripada alam kanak-kanak kepada alam dewasa. Fasa ini individu yang memasuki alam remaja mempunyai keinginan yang tinggi untuk meneroka pelbagai perkara yang baru di dalam kehidupannya. Gelojak dan gelora juga berkobar-kobar ketika ini. Fasa ini merupakan fasa yang sangat penting dalam membentuk kepribadian seseorang individu. Islam begitu mengambil berat dalam isu pembentukan syahsiah insan seawal-awal usia kanak-kanak dan ditambah lagi ketika usia menginjak remaja kerana usia ini bukanlah usia untuk disia-siakan dan dibazirkan dengan hanya bersuka-suka dan melakukan perkara yang tidak berfaedah. Islam menggariskan remaja terbaik adalah remaja yang teguh dari segi akidahnya mantap dari segi syariatnya dan indah dari sudut akhlaknya dan budi pekertinya perihal ini digambarkan di dalam al-Quran di mana Allah Subhanahu wa taala merakamkan pesan Luqman al-Hakim kepada anaknya untuk mendasar uh, mendasari kehidupan dengan akidah yang jitu yakni Luqman Al-Hakim menyuruh anaknya mendasari kehidupan dengan akidah yang jitu. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat 17, "A'udzu billahi minasy rajim Ya bunayya aqimish-shalata wa'mur bil ma'ruf wan-nahi Anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Inna dhalika min 'azmil umur." Maknanya Wahai anak kesayanganku, dirikanlah sembahyang dan suruhlah berbuat kebaikan serta laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya, demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikendaki diambil berat melakukannya. Dalam hadis juga, Nabi SAW menggambarkan peri pentingnya usia remaja ini dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, tujuh golongan yang akan dinaungi oleh Allah SWT pada hari yang tiada naungan, selain daripada naungannya, yakni di padang masyar. Lalu baginda menyatakan salah satu daripada tujuh golongan tersebut, ialah salah satunya, syabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala muttafaqun alaih. Iaitu remaja, yang bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang Jumaat yang dikasih sekalian, sejarah Islam juga telah melakarkan bahawa golongan remaja lah yang menjadi antara tonggak utama menjayakan misi agung hijrah Nabi dari kota Mekah ke kota Madinah. Sayyidina Ali radhiyallahu an menggantikan Rasulullah di tempat tidur baginda. Abdullah bin Abu Bakar menjadi perisik baginda. Amir bin Fuhairah memadam kesan jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kambing ternakannya dan Asma bin binti Abu Bakar menghantar makanan sepanjang tiga malam. Sepanjang tiga malam Nabi berlindung di Gua Thur dan menjadi penyimpan rahsia yang penuh integriti meskipun berhadapan dengan ancaman kehilangan nyawa ketika bersama dengan puak Quraisy. Satu perkara yang perlu diingati ialah mereka semua ini masih remaja pada kita itu. Sesungguhnya terlalu banyak kisah dalam di patah sejarah Islam untuk dinukilkan bagi menggambarkan betapa remaja ini atau beliau beliau merupakan komponen masyarakat yang penting dan mempunyai peranan yang sangat besar dalam melestarikan sebuah agenda pembangunan dan kemajuan di dalam urusan kehidupan kita hari ini kesedaran remaja mengenai peranan mereka perlu digemburkan kembali remaja tidak harus dibiarkan menghabiskan usia remaja mereka dengan perkara-perkara yang melalaikan apatah lagi perkara-perkara yang merosakkan contohnya hanya menghabiskan masa dengan gadget melayari laman-laman sosial seharian melepak di pusat-pusat membeli-belah dan sebagainya remaja yang tidak teguh jati diri akan bertindak melanggar batasan syarak hasilnya banyak perlakuan laku musnah atau seperti merosakkan harta benda awam tidak menghormati golongan masyarakat yang lebih berusia komentar-komentar di dalam media sosial yang jauh daripada nilai-nilai adab dan susilah mencela menghina memaki hamun orang lain tanpa sedikit pun rasa bersalah bahkan merasa bangga melakukan perbuatan tersebut saudaraku sidang jumaat yang dikasihi Kerosakan akhlak ini perlu dibendung segera agar tidak menjadi lebih parah dan membarah. Perlu diingat, golongan remaja hari ini adalah pimpinan, ada pemimpin pada masa hadapan. Sekiranya mereka yang remaja ini hilang jati diri, rendah budi pekerti, bagaimana masa depan negara kita ini pada masa akan datang. Bagaimana masa depan ummah di hari mendatang. Usia muda tidak sepatutnya dipersiapkan Kerana di akhirat nanti ianya akan dihitung semula oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak akan berganjak kedua kaki anak Adam pada hari akhirat sehinggalah ditanya, dihitung, dihisap tentang empat perkara. Lalu baginda menyatakan salah satu daripada empat perkara tu apa dia? Ialah usia muda. Ke mana dihabiskan? Sidang Jumaat, sidang Jumaat sekalian, justeru pada musim cuti persekolahan ini, mimbar ingin menyarankan kepada ibu bapa agak sentiasa memberi perhatian kepada anak-anak. Pantau aktiviti mereka di luar dan di dalam rumah beri panduan dan tunjuk ajar kepada mereka dalam membuat pilihan dalam urusan kehidupan antara baik dan buruk serta beri kefahaman tentang impak daripada setiap tindakan sama ada negatif ataupun positif masyarakat juga perlu memainkan peranan di dalam membentuk generasi muda yang berkualiti sudah tiba masanya dihidupkan kembali semangat saling perihatin dan peduli saling menegur dan mendidik anak-anak muda setempat seperti masyarakat dahulu yang setiasa inginkan kebaikan anak muda dan kasih kepada mereka seperti kasih kepada anak sendiri buat anak-anak muda belia dan remaja mimbar ingin berpesan di dalam usia yang muda ini, pelajarilah. Dan dalamilah nilai-nilai akilah, syariah dan akhlak. Agar jati diri yang terbentuk daripada panduan agama ini, mampu menangkis segala tipu daya dan muslihat musuh Islam untuk menarik kalian jatuh dari landasan syariah. Sesungguhnya, ketuguhan iman sudah pasti menjamin kesejahteraan di dunia dan di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wajadnahum huda. Mafhumnya kami ceritakan kamu wahai Muhammad perihal mereka dengan benar. Sesungguhnya mereka itu orang-orang muda, yakni Ashabul Kahfi yang beriman kepada Tuhan mereka kami, dan kami tambahi mereka dengan hidayah petunjuk. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatu innahu was samiul al alim aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ورضى الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله حمدا كثيرا كما امر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنقذ من الضلالة والجهالة إلى نور الحق والإيمان والهدى وعلى آله وأصحابه الذين هم قدوتنا. ولهم الفضل على جميع الامه الى يوم القارئه اما بعد فيا عباد الله فاني أُسِيكُمْ ونفسي باتقوا الله العلي العظيم فاتقوا الله لعلكم تفلحون اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم ان هو فقال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون واعلموا ان الله امركم بامر عظيم امركم بالصلاه والسلام على نبيه الكريم فقال: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم في المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين Allahumma ja'al hadzal balada aminan mutma'innan. Allahumma aslih a'immatana wa wala ta'umurina wa ashmadillahum bi'ayna yatika wa taufiqika jalalatal malik maulana al-amin al-karim sultan al-salih as -salih. salihuddin ibn al-marhum sultan badlishah وولي عهده دلي يانتر عماء موليا شرف الدين بدليشه إبْنِ السلطان صالح الدين وجميع الاسره الملكيه الله وفقهم للسداد واصلح بهم العباد والبلاد واجعل التقوى لهم خير الزاد انك رؤوف الرحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا ارحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِزُكُمْ لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون